Pengumuman oleh Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mengenai kenaikan gaji penjawat awam melebihi 13% mulai 1 Disember depan diyakini akan dapat melipat gandakan produktiviti serta prestasi golongan berkenaan. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata pengumuman itu disifatkan beliau sebagai satu kejutan kepada penjawat awam kerana ia merupakan kenaikan yang terbesar setakat ini. Menurutnya, walaupun keadaan kewangan negara kurang memuaskan, Perdana Menteri tetap komited untuk menghargai jasa pegawai dan kaki tangan awam di seluruh negara. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri Majlis Rumah Terbuka di Fitri 2024, Parlimen Jelebu dan UMNO Negeri Sembilan, perkarangan Kompleks UMNO Jelebu Simpang Pertang hari ini. Perdana Menteri hari ini mengumumkan kenaikan gaji penjawat awam itu semasa menyampaikan amanat pada Majlis Sambutan Hari Pekerja 2024 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC. Anwar berkata pelarasan gaji penjawat awam itu akan membabitkan peruntukan mencecah lebih RM10 bilion berikutan jumlah kenaikan yang besar dan terbaik dalam sejarah negara. Ahmad Zaid dalam pada itu menolak dakwaan pengumuman kenaikan gaji berkenaan adalah merupakan gula-gula disebabkan pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Kuala Kubu Baru sedang berlangsung ketika ini.